Sebanyak 48 pasangan di Jerantut yang sudah mendapat kelulusan bernikah dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP dibenarkan berbuat demikian bermula Sabtu 2 Mei. Kadi Daerah Sharifuddin Muhammad Saad berkata hanya upacara akad nikah dibenarkan berlangsung dan sebarang majlis lain tidak boleh diadakan, manakala tarikh serta masa pernikahan pula akan ditentukan oleh pihak jabatan. Beliau berkata kehadiran dihadkan tidak melebihi 8 orang dan hanya yang berkeperluan sahaja hadir, iaitu seorang juru nikah, dua saksi, pengantin lelaki, pengantin perempuan dan seorang wali. Katanya tempoh masa pelaksanaan majlis akad nikah dipendekkan, iaitu tidak melebihi 20 minit. Sharifuddin berkata keutamaan mengadakan majlis akad nikah ialah kepada bakal pasangan pengantin yang sudah mendapat kebenaran berkahwin daripada Pejabat Agama Islam Daerah tetapi tertangguh disebabkan PKP. Bagaikan pinang, bagaikan pinang.